Seorang wanita didakwa di Mahkamah Seksyen di sini hari ini atas tuduhan memberi sokongan kepada Kumpulan Militan Negara Islam IIS pada 5 Oktober lalu. Monica Sombahak, 25 tahun, didakwa mengikut Seksyen 130J-1-A Kanun Kesiksaan dibaca bersama Seksyen 511 Kanun yang sama dan boleh dihukum di bawah Seksyen 130J Kanun yang sama. Pendakwaan dikenalkan Timbalan Bandar Raya Wan Syarudin Wan Ladin dan tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh. Hakim Azatul Akmal Maharani menetapkan 20 November ini untuk sebutan semula kes.